Tansi yang betul, sememangnya saya akui bahawa saya telah hadir ke Baling sebanyak dua kali dan boleh dikatakan saya sempat meronda-ronda di Baling dan saya dapat melihat bagaimana keadaan di Baling. Dan di sini saya boleh bagi kredit sikit kepada Yang Berhormat Baling bahawa beliau memang bekerja keras dari segi banyak sudut untuk membantu masyarakat Baling. Dan apa yang diutarakan oleh Yang Berhormat Baling, sejumlah besar juga agaknya KPLB telah membelanjakan di Baling. Contohnya untuk usahawan desa saja 4.1 juta dan setakat ini keseluruhannya yang dikeluarkan untuk pembangunan di Baling melebihi anggaran projek-projek. Terdapat beberapa projek melebihi daripada 10 juta yang telah diperuntukkan di Baling sahaja, iaitu jalan luar bandar, jalan perhubungan desa, lampu jalan kampung, projek amenity sosial dan berbagai-bagai projek lagi, termasuklah consolidated profitable business unit iaitu daripada Fekra yang jumlah 1.7 juta yang beranggaran lebih daripada 10 juta. Dan apa yang diutarakan oleh Yang Berhormat Baling, masalah banjir yang timbul itu memang kita telah mendapat perhatian dan kita tahu dan beberapa kali Yang Berhormat Baling telah menghubungi pihak Kementerian Pembangunan Luar Bandar. Dan cuma kita nak minta sedikit Yang Berhormat Baling yang memang berusaha kuat dari segi nak menyelesaikan masalah beberapa kali banjir. Dan kita telah sebenarnya telah membuat permohonan Datuk Seri Baling bahawa peruntukan ini memang agak sedikit besar dan kita menunggu kelulusan kelulusan bajet yang akan kita bentangkan beberapa hari ini. Dan insyaAllah dalam masa itu kita akan terus membantu Datuk Seri Aziz dalam keadaan yang sangat-sangat memerlukan di tempat.